Kebangsaan Shireen Samson Valoboy yang mencipta sensasi pada kejohanan trek dan padang dalam Dewan Division 2 di Kansas, Amerika Syarikat Sabtu lepas, kini boleh dianggap sebagai permata baharu sukan olahraga negara. Ketua Jurulatih Kebangsaan Muhammad Mansyahar Abdul Jalil berkata, kejayaan Shireen menjuarai acara 400 meter dengan rekod baharu kebangsaan adalah satu pencapaian yang luar biasa dan amat membanggakan. Dalam kejohanan tersebut, Shireen berjaya melakukan catatan 53.79 saat sekaligus memadam rekod lama kebangsaan 54.58 saat milik Nora Sila Muhammad Khalid 16 tahun lepas. Menurut Muhammad Mansyahar, sekiranya atlet berusia 24 tahun itu mampu mengekalkan prestasi serta rentak lariannya pada masa akan datang, dia berpotensi untuk memecahkan rekod kebangsaan 400 meter luar dewan yang dilakar Awerham Rabia Abdul Salam di Filipina pada 1993. Shireen yang merupakan anak bongsu kepada pasangan bekas pelari negara Samson Valoboy dan Josephine Mary Singarayar kini sedang menuntut dalam bidang rekreasi dan pelancongan di Universiti Winona State sejak 2019. Pemenang pingat gangsa Sukan SEA 2015 di Singapura itu berpotensi disenaraikan pada Sukan Commonwealth di England serta Sukan Asia di Hangzhou, China sekiranya melepasi had masa kelayakan yang ditetapkan. Had kelayakan pada acara 400 meter di Sukan Commonwealth ialah di bawah catatan 52 saat, manakala bagi Sukan Asia pula di bawah 53 saat.